Kereta CLA45S Dry Carbon T.A.K.D Kit sudah pun siap. Full set customer ni pasang. Semua dry carbon, apa barang yang kita ada untuk kereta tu, kita pasang. So short go through apa barang yang kita tukar. Depan, front lip, dua layer dry carbon. Bawah ni T.A.K.D brand punya. Lepas tu kanak dia sekali. Kalau kita perasan ada certain unit yang bahagian ni dia colour body ataupun colour hitam. Kalau colour body memang tak nampak cantik. Customer ni memang dia nak tukar benda ni sebab tu lah. Lepas tu blade, I mean kanat sekali. Kanat atas bawah. Depan full set. So jom tengok tepi pula. So tepi, side mirror replacement, bukan cover eh. Ganti 1-to-1. Buka original, ganti yang baru. Dry carbon juga. Bawah ada dua bahagian. Depan ni dia skirt ni saja. Lepas tu kita bagi trim dia. Yang ni kita jadikan dia side skirt yang sendirilah, tak bawah, tambah bawah. Mungkin sagat ke apa ke. So kita buat macam ni. Nampak lagi kemas lah, lagi cantik. Okay, jom tengok belakang pula. So bawah dua bahagian saja. Tiga bahagian. Spoiler, rear blade, dia ada style dia sendiri. Lepas tu diffuser. Kita tengok-tengok lah dia punya kecantikan dry carbon ni. Memang kenalah dengan colour ni. Boleh kata colour grey ni memang sesuai dengan carbon lah. Dua colour lah saya pernah tengok banyak sesuai dengan carbon. Hitam dan colour ni, matte grey. Dia matte grey sebenarnya, tapi colour dia customer saya rasa coating gloss kot. So mungkin sebab tu dia punya colour ada shining sikit lah. Tapi original colour dia matte. Yes. Selain daripada carbon, kita ada juga gloss black. Kepada peminat-peminat yang minat gloss black, mungkin colour dia warna putih. Kereta colour warna putih, mungkin dia nak main accent hitam dan putih. So nak main konsep full gloss black pun boleh juga. Tapi colour macam ni kita of course recommend carbon lah. Carbon yang orang kata worth it. Kereta CLA45S mah, takkan pakai gloss black saja. CLA45S sudah, mau pakai gloss black boleh, tak ada masalah. Tapi kalau carbon, orang kata setaraf dengan dia punya performance semualah. So I tak nak cerita banyak. Kereta before after you all tengok, bagi komen kat bawah lah macam mana rupa dia, apa anda rasa pasal kit ni. Okay mate, kami alu-alukan feedback daripada customer untuk kita lebih improve kita punya pemasangan ke, barang quality ke, dan macam-macam lah. So macam biasa, apa-apa boleh contact team kita, City Motorsport, Bandar, Sunway.